والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وأهل عقده من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن ان شئت سهلا رب يسر ولا تعسر وأتم بالخير اما بعد faslum wa ha, yaqulu ba'da al-firagh min al-wudu'i ini satu bab satu bahagian satu fasal sesuatu yang dibaca selepas selesai daripada berwudu pada pelajaran kita yang lalu menjadi amalan Rasulullah ini sebelum berwudu ada bacaannya yakni baca bismillah ha, jadi Selepas berwuduk pula ada juga pula doanya ataupun bacaan-bacaannya. Apa bacaan tersebut? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Aku bersaksi bahawa tiada tuhan yang disembah melainkan Allah sendirinya, tidak ada syirik baginya. Dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad Muhammad itu hamba-Nya dan juga rasulnya. Allahumma ja'alni minat tawabin. Ya Allah Tuhanku jadikanlah aku ni daripada kalangan orang yang sentiasa bertaubat. Ah ha, bertaubat kepada Allah. Dalam keadaan Nabi ni maksum tak ada dosa pun dia duduk baca banyak kali berulang-ulang kali dalam banyak keadaan. Ha, supaya dijadikan dia ini sentiasa bertaubat kepada Allah. Jadikan dia ini daripada kalangan orang yang sentiasa bertaubat minta ampun kepada Allah Taala. Ha, kalau kita tengok di dalam hadis yang lain ini atubu ilallah fi yaumin wa lailah mi'atam maratin wa fi dalam satu riwayat 70 marrah Ada riwayat Nabi ni duk bertaubat minta ampun 100 kali, ada riwayat 70 kali. Dalam keadaan dia tidak ada dosa. Ha, banyaknya minta ampun kepada Allah Taala. Jadi kalau kita baca dalam hadis, dalam hadis-hadis yang sahih tentang fadilat kelebihan istighfar ataupun minta ampun ni sangat besar, sangat banyak fadilat dan kelebihan dia. Wa minal Dan jadikanlah aku ni orang yang sentiasa membersihkan diri. Membersihkan diri ni ada dua sama ada zahir daripada kekotoran ataupun membersihkan diri ni daripada segala maksiat dan dosa. Yang pertamanya daripada kekotoran, yang keduanya daripada maksiat dan dosa. Subhanakallahumma wa Maha mahasuci Allah taala dengan memuji engkau asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Aku bersaksi bahawa tiada tuhan melainkan engkau aku bermohon keampunan daripada kepada engkau dan aku sentiasa bertaubat kepada engkau Ini doa apa doa selepas selesai daripada seseorang itu berwuduk Warawaina أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ barang siapa فقال لا faqala lalu أشهد إلا الله وحده لا شريك أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Futihas lahu abuabul jannati thamaniyati Yadakhulu min ayyi Kalau dia baca doa tadi Maka akan dibuka baginya Pintu-pintu langit yang lapan Jadi Pintu-pintu syurga yang lapan Maka dia boleh masuk kepada mana-mana pintu ha, Ini suatu fadilat ataupun kelebihan Dia boleh pilih lah Dia nak masuk pintu mana Rawahu Muslimun fi sahihi wa rawahu wazada fihi Allahumma ij'alni ja minat tawabin adalah riwayat Tirmizi ada tambahan. Dan riwayat Tirmizi ada tambahan Allahumma ij'alni ja minat tawabin wa ij'alni ja minan mutatahhirin. Wa rawa subhanakallahumma wa bihamdik ila akhirih annasaiu fil yaumin wa lailah wa ghairihi bi isnadin dhaifin ah yang ada tambahan itu sehingga akhirnya hadis ini diriwayatkan oleh Imam Nasa'i pada bab fil yaumin pada amalan harian dan juga malam dan selain daripadanya dengan isnad yang dhaif ah kita berulang kali dah sebut kan hadis yang dhaif ini dia boleh baca boleh diamalkan di dalam fadhail Warawainya di Sunan Darul Qutni. Ani bin Umar radhiyallahu anhu Kami telah riwayatkan di dalam Sunan Darul Qutni daripada Ibn Umar radhiyallahu anhu ma. An Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Man tawadzaa, summa qala ashhadu alla ilaha illallah wa la sharika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, qabla an yatakallama." Ha, dalam hadis ini dikaitkan sebelum dia bercakap. Rufiralahu ma bainal ini. Diampun di antara dua wudu'. Dua wuduk ni contohnya kita ambil air semayang tadi. Masa nak semayang maghrib tadi. Lepas tu kita baca doa ni. Lepas ambil semayang tak cakap. Tak bersembang. Baca doa ini. Diampun dosa di antara dua wuduk Maksudnya kita nak ambil nak ambil semayang nak semayang isya. Antara tempoh ambil semayang maghrib. Dan juga ambil semayang untuk semayang isya dalam tempoh tu. Kalau buat dosa, buat salah lah tak lampun. Bainal wudu'ai ni. وروينا في مسند احمد ابن حنبل وسنن ابن ماجه وكتاب ابن السني وكتاب ابن السني من روايه انس رضي الله عنه ان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من توضا فاحسن الوضوء ثم قال ثلاث مرات عندنا روايه baca باتتك kali pula. اشهد ان لا اله الا, إلا, إلا هل الله ولولا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Futihat lahu thamaniyatu abu wabil jannah Ah Dibuka bagi je Pintu-pintu langit yang Pintu-pintu syurga yang lapan Dan dia boleh Min ayyi sya'a Min ayyi ha sya'a dahulah Dia boleh pilih mana-mana pintu yang dia nak masuk Isnaduhu Isnaduhu do'aifun Hadis ini juga Dengan sanak yang do'aif eh wa rawaina tikrar shahadati alla ilaha illallah ah salasa marratin fi kitab ibn sunni min riwayat Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu bi isnadin dha'ifin qala shaykh Nasr al-Maqdisi wa yaqulu ma al-azkar Syekh Nasrul Maqdisi ber, dikata, disebut berserta dengan zikir tadi di ka asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sambung lagi ha disertakan dengan zikir itu Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wayudamu ilahi dan dihimpunkan dan ha kalau kita baca dengan majhul. kalau wayadumu fa'inya man tu tadi wayadumu ilahi dan hendaklah seseorang itu menghimpunkan ha kepadanya kepada doa tadi wasallim Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim Dihimpunkan ha, Boleh juga Siapa kata? Syekh Nasruddin Al-Maqdisi Qala ashabuna Telah berkata sahabat-sahabat kami Iman Nawawi kata Wayaqulu yakulu hadihil azkar ha, Hadihil azkar wa yaqulu hadhihi al azkara mustaqbil al qiblat wa yaqunu dia baca kata-kata baca doa yang tadi ketika menghadap kiblat ketika menghadap akan kiblat doa apa doa yang kita sebut tadi lah uh, dan selepas daripada uh, apa dia selesai daripada wuduk wallahu a'lam okay terus mana usang mana sama ada okey kita masuk kepada babul isni bil janazati bab Memberitakan ataupun memberitahu tentang kematian pada tajuk perbahasan yang lepas iaitu seseorang memberitahu kepada keluarga si mati tentang kematian ahli keluarga dia Seseorang maknanya orang lain Bukan ahli keluarga Dia memberitahu tentang kematian Kepada keluarga si mati Keluarga si mati tu dia tak tahu Ahli keluarga dia meninggal dunia Jadi Imam Bukhari bawa mari hadis uh, Tentang berlakunya peperangan Muqtah Salah seorang daripada yang meninggal itu apa dia? Yang meninggal itu Ja'far ja bin Abi Talib. Yang kedua tentang cerita dia buat mari riwayat yang lain pula An-Nayu dalam tajuk yang berikutnya tentang kematian Raja Najashi di Habsyah. Jadi tajuk yang kita nak bahas pada malam ini maknanya memberitahu uh, menceritakan tentang kematian seseorang. Bab memberitakan jenazah. Ah uh, Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Ala adantumuni Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu kenapa kamu tidak memberitahu kepada aku Ala adantumuni kenapa kamu tidak memberitakan memberitahu mengkhabarkan menceritakan kepada aku Ini ada satu peristiwa bila ada daripada kalangan sahabat ini meninggal di Madinah Meninggal pula pada waktu malam jadi para sahabat jadi rasa segan nak beritahu Nabi. Rasa tak selesa nak beritahu kepada Nabi, takut menjadi kesulitan, kepayahan kepada Nabi. Sebab mereka tahu Nabi ni sibuk, letih, penat, banyak urusan, banyak tanggungjawab, banyak kerja-kerja yang perlu diselesaikan. Jadi malah nak ganggu Nabi. Bila tak nak ganggu Nabi, takut mengganggu rehat Nabi, Lalu keesokan harinya barulah bagi tahu kepada Nabi. Bila Nabi tengok ada seorang sahabat tu keesokan harinya tak ada tak datang sembahyang berjemaah. Rasulullah tanya pergi mana? Kenapa pergi ke mana ni tak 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 ada, tak nampak, tak kelihatan. Lalu para sahabat kata meninggal, dah meninggal dah malam tadi. Kenapa kamu tak beritahu kepada aku? Ha, ala azantumuni. Kenapa kamu semua tak beritahu kepada aku? Jadi maknanya di sini berdasarkan kepada tajuk yang telah diketengahkan oleh Imam Bukhari Bila berlaku kematian perlu diberitahu kepada orang Sebagai persiapan untuk menguruskan jenazah Jadi yang melakukan persiapan itu bukan keluarga si mati sahaja Termasuklah masyarakat sekitar jiran tetangga ataupun ahli Korea persiapan apa di antaranya nak memandikan, mengkafan, menunaikan sembahyang, nak gali kubur dan sebagainya. Itu memerlukan masa, memerlukan tenaga yang ramai. Sebab itu perlu diberitahu. Abu Rafi' mengatakan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu ia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mengapa kalian tidak memberitahu kematian orang itu kepadaku?" Ah, ha, jadi isunya syahid di dalam hadis ini memberitahu tentang kematian. Hadassana Muhammadun akhbarana Abu Muawiyah an Abi Ishaq al-Shaybani an Sha'bi an Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma qala mata insanun kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu. Ah Imam Bukhari dengan sanadnya daripada Ibn Abbas dia kata telah meninggallah oleh seseorang manusia seseorang lelaki yang mana lelaki ni Nabi SAW selalu pergi ziarah dia. Ha? Selalu pergi jumpa dia, pergi ziarah dia. Mata bin lain, dia meninggal dunia pada waktu malam. Fadafanuhu laylan. Fadafanuhu laylan. Lalu mereka mengumumkan dia pada waktu malam. Sebab apa tak tunggu sampai esok? Ha? sebab berdasarkan kepada syariat. Dan sesuatu perkara yang diperintahkan oleh Nabi SAW, Nabi suruh menyegerakan jenazah. Menyegerakan, menguruskan jena jenazah. Menyegerakan di sudut apa? Di sudut memandikan kafan sembahyang dan kebumikan dia dikubur. Ha, jadi kalau jenazah tu orang yang baik, Nabi kata apa? Dia tak sabar-sabar nak pergi menerima nikmat kubur yang disediakan oleh Allah Ta'ala. Dia akan marahlah kepada Ahli keluarga dan orang yang menguruskan jenazah kenapa lambat sangat nak hantar dia ke kubur dia tak sabar-sabar nak terima nikmat terima kebaikan yang disediakan oleh Allah Taala dalam kubur kalau jenazah itu orang tak baik sepatutnya dia, dia dah kena azab kena seksa dibimbangi ahli keluarga ataupun masyarakat yang memperlambatkan menguruskan jenazah dia ditimpa bala musibah oleh Allah Subhanahu Wa Taala Falamma asbaha akhbaruhu keesokan harinya di waktu pagi mereka pun beritahulah kepada Rasulullah tentang kematian lelaki tersebut pada malam hari. Ha, kematian lelaki tersebut pada malam hari. Faqala lalu Rasulullah kata ma mana'akum alla tu'limuni. Apakah tegahan? Apakah halangan? Kepada kamu semua yang tak nak beritahu kepada aku Yang lelaki ini mati Apa masalah? Apa halangan? Yang menghalang kamu beritahu kepada aku tentang kematiannya? Qalukanal lailu fakarihna. Sahabat jawab, waktu malam hai Rasulullah, kami tak selesa, tak suka. Wakanat zulmatun, malam itu pula gelap. Ah ha, dulu mana ada lampu terang-terang ni. Nak pergi ke kubur kan? mesti gelap, gelap. Tak nak menyulitkan menyusahkan Rasulullah. Malam pula Rasulullah sedang berehat. Ha, mereka tak nak ganggu Rasulullah. Dan malam itu juga adalah gelap. Ha. An nasyuqqa kami tak suka untuk menyulitkan engkau, menyusahkan engkau, memayahkan engkau wahai Rasulullah. Fa qabrahu. Lalu Nabi SAW pergi ke kuburnya, fa maka Nabi sembahyang atas jenazah dia. Di sinilah berlaku perbahasan daripada kalangan ulama. Kalau orang tak sempat semayang jenazah ketika jenazah itu hadir, dia boleh pergi semayang di atas kubur. Ha, boleh pergi semayang di atas kubur. Di antara pengajaran yang dapat diambil daripada hadis yang kita bacakan tadi, ha, Disuduh di sudut hukum fiqah, dibolehkan mengkuburkan mayat pada waktu malam hari. Ha. Dibolehkan ataupun diharuskan Menge menguburkan ataupun mengemumikan jenazah pada waktu malam. Cuma di sana ada hadis. semacam takarut berlaku percanggahan. Ada hadis Rasulullah larang menguburkan mayat pada waktu malam. Tapi hadis ni Rasulullah tak larang. Rasulullah kata kenapa tak beritahu kepada aku? Ha. Kalau beritahu kepada aku aku pun boleh pergi sekali ke kubur. Semayang dah pergi ke kubur sekali Kenapa tak pergi dahulu? Jadi di sudut Zahir macam ada ta'arud Berlaku percanggahan Antara hadis yang kata Yang Rasulullah benarkan Mengebumikan jenazah pada waktu malam Dengan hadis larangan Jadi larangan di situ Apabila berlaku kesulitan, kepayahan Menjadi sulit orang yang menguruskan jenazah itu Untuk menguruskan mayat di waktu malam Pada ketika itu ditegah Hukumnya makruh Ha, hukum makro. Di antara mawani' halangan-halangan menguruskan jenazah di waktu malam ini di antaranya pertama berlaku kesulitan. Yang keduanya mayat itu akan rosak diterkam oleh binatang buas waktu malam ketika binatang-binatang buas berkeliaran. Dibimbangi dia akan bongkar balik kubur mayat yang ditanam. Ha, maka pada masa itu dilarang mengumumikan jenazah pada waktu malam. Tapi di sudut asasnya, di sudut dasarnya, hukum mengemumikan jenazah pada waktu malam ini diharuskan. Dan juga ketika nak bawa mayat ke kubur itu, ada berlaku kesulitan tak di waktu malam. Contohnya, orang tak upah ramai, orang sibuk, adalah dua tiga orang. Ha, nak bawa jenazah mayat daripada rumah ke tanah perkuburan itu jauh. Maka diharuskan tunda keesokan harinya tak perlu bersegera kerana di sana ada beberapa halangan beberapa kesulitan ataupun kepayahan pengajaran yang kedua daripada hadis yang kita baca tadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada para sahabat memberitahu tentang berlakunya kematian bila berlaku kematian jangan buat senyap je buat diam je tak beritahu yang pertamanya bila tak bagi tahu orang lain tak dapat peluang untuk merebut pahala satu kirat bila sembahyang jenazah. Ha, terlepas peluang dah orang tak tahu. Maknanya orang tak ada maklumat. Satu kirat sembahyang, yang keduanya satu kirat pergi ke kubur. Orang tak pergi tak dapat pergi kerana tak ada maklumat. Ha, Jadi satu kerugian. Sebab tu Rasulullah suruh iklankan, khabarkan. Ha, maklumat kepada orang. Apatah lagi sekarang ni lagi Dah senang kan Orang masuk dalam grup whatsapp Bahawa itu dalam facebook Seseorang berlaku kematian kepada seseorang Kepada ahli keluarga Kepada jiran tetangga Kepada sahabat handai Kepada ahli korea Nak bagi orang tahu Jadi senang lah dapat maklumat itu Sampai kepada masyarakat Yang ketiga Bahawa pengajaran yang dapat diambil Daripada hadis tadi Rasulullah tak tahu perkara yang gaib Contohnya lelaki yang tu tak yang selalu dia pergi ziarah tu tak ada. Patutnya Rasulullah tahu dah. Oh dia tak ada ni dia mati ya. Rasulullah tak tahu. Oh dia tak datang sembahyang ni dia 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 mati ya. Dia telah wafat. Tak tahu. Rasulullah tak tahu. Rasulullah tahu lelaki ni pergi ke mana? Lama tak nampak. Menunjukkan maklumat tu dia tak tahu. Maklumat tentang kematian lelaki tu dia tak tahu. Bila dia tak tahu menunjukkan menunjukkan bahawa secara jelas dan pastinya Rasulullah tak tahu perkara yang gaib. Ha, kecuali sesuatu perkara yang disampaikan kepada dia. Perkara yang gaib hanya diketahui oleh Allah. Yang keempat, kasih sayang para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sangat tinggi. Apa bukti ya? Mereka tak nak menyulitkan Rasulullah. Tak nak memayahkan Rasulullah. Sebab tu mereka tak beritahu Bila ada orang meninggal di waktu malam mereka tak beritahu Selain daripada, hadis ni ada satu lagi Ada hadis yang lain ha, Dia panggil Imratus Sauda Imratus Sauda Maknanya seorang perempuan hitam Yang selalu kerja menyapu-sapu ke masjid Kita kata peranan dia macam siok lah Pergi masjid, sapu-sapu, bersihkan masjid ha? ha, Membersihkan segala kekotoran yang ada pada masjid Dia rajin, tiba-tiba Rasulullah tengok dia tak ada Rasulullah pergi mana? Rasulullah tanya. Dia meninggal juga di malam hari, lalu Rasulullah mengurus uh, lalu para sahabat menguruskan jenazah dia di waktu malam tak beritahu kepada Rasulullah. Tujuan apa para sahabat tak nak beritahu kepada Rasulullah ni? Tak nak menyulitkan Rasulullah kerana sifat kasih sayang mereka, cinta mereka kepada Rasulullah ni sangat tebal. Takut Rasulullah rasa sulit, payah bila Rasulullah ni kan dia prihatin, jenis orang prihatin. Kalau tak berlaku mati ke, sakit demam ke, orang lain susah ke Dia cepat-cepat nak selesaikan masalah Sedangkan di waktu malam dia duduk berehat Siang hari dia telah banyak melesaikan tugasan dia Tanggungjawab sebagai khalifah, sebagai ketua keluarga Ketua peperangan, ketua masyarakat, imam masjid ha? Jadi banyak tugasan yang perlu diselesaikan oleh Rasulullah Biarlah di waktu malam ni dia berehat Ha, itu andaian maknanya pegangan sahabat, pendirian sahabat. Biarlah dia berehat waktu malam, tak nak bagi tahu. Jadi berdasarkan kepada hadis ini menunjukkan kasih sayang para sahabat itu kepada Rasulullah ini sangat tinggi. Dan ini juga adalah merupakan salah satu ciri sifat orang yang beriman kepada Allah. Ayakun wa Rasuluhu ahabba ilahi mimma siwahumah dia meletakkan kasih sayang Allah dan Rasul lebih daripada segala-galanya. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wa nasi ajma'in. Tidak sempurna iman seseorang kamu sehingga dia meletakkan aku paling dia sayang. Lebih daripada ayahnya, daripada anak anaknya dan seluruh manusia. jadi hadis-hadis yang macam ni memang meresaplah di dalam hati para sahabat. Letak Sayang kepada Rasulullah ni lebih pada manusia-manusia yang lain. Nak bagi Rasulullah sehat, uh, rehat. Ha? Tak nak ganggu kerehatan yang dilakukan oleh Rasulullah. Ha, nak bagi Rasulullah rehat, dapat kerehatan yang sempurna. Besok Rasulullah, keesokan harinya, dia nak sambung tugasan dia balik. Ha, tanggungjawab dia balik sebagai khalifah. Jadi malam-malam biarlah dia rehat. Ha, atas alasan itu, para sahabat tidak memberitahu kepada kepada Rasulullah SAW tentang kematian. Pengajaran ini yang kelima, Rasulullah ni pergi semayang jenazah atas kubur. Ha, maka boleh semayang jenazah atas kubur. Boleh mengerjakan salat jenazah di atas kubur. Sebab Nabi SAW melakukan salat jenazah di atas kubur. Di atas kubur para sahabat. Ha. Cuma berlaku perbahasan daripada kalangan ulama'. Apakah solat tersebut boleh dilakukan pada tiap-tiap waktu? Maknanya tiap-tiap waktu termasuklah waktu karahah. Mayang atas kubur ni tadi. Kalau waktu karahah boleh tak? Mayang jenazah takubu. kubur. Waktu karahah ni maknanya selepas subuh. Sebelum masuk waktu duha. Matahari tengah rambang. Selepas asal sebelum waktu maghrib. Jadi para ulama kata semayang jenazah atas kubur boleh. Kecuali waktu karahah. Waktu yang ditegah. Tak boleh mayang. Sebab Semayang jenazah ni Bila dah selesai orang dah semayang ni masjid Kita boleh semayang waktu lain Bukan mesti kita pilih waktu, Tiga waktu tadi Dia ada jenis semayang Sesuatu semayang Yang dibolehkan di waktu karaha Waktu tegahan kan Tiga waktu tu boleh Kalau sekiranya Maknanya Sesuatu perkara yang mendatang Dipanggil sunat ni yang mendatang. Bukan sunat yang lepas. Sebagai contoh. Sepas mayang asal tak boleh mayang. Tak boleh mayang sunat. Tiba-tiba sepas mayang asal berlaku gerhana matahari. Sunat yang mendatang. Dia datang ketika itu. Begitu juga semayang jenazah. Semayang jenazah ni kalau betul mati ketika tu. Apa dia lepas asal. Boleh kan? Eh? Tapi kalau dia dah mati lepas dah Macam isu ni Mati malam tadi lagi Orang pun dah semayang Tiba-tiba kita nak pergi semayang jenazah Di kubur tu Selepas waktu asar Ya tu tak boleh Kena lepas pada tu uh, Hilangkan waktu karaha Selepas waktu karaha Ataupun contoh yang kedua Waktu karaha ni tadi Lepas semayang asar orang balik rumah bila dah sampai ke rumah teringat Teringat handphone dia tertinggal dalam masjid Dia masuk nak ambil handphone dia Lepas so. Sedangkan Nabi kata Iza dakhala ahadukumul masjidah Fala yajlis hatta yusali ruk'atai Mana-mana orang tak boleh masuk ha, Tidak masuk dalam masjid Siapa-siapa ha? yang masuk dalam masjid Nabi kata dia jangan terus duduk Melainkan dengan semayang Sunat tahtul masjid dua rakaat Maksudnya itu boleh Maknanya perkara itu mendatang Ah ha, bukan dah lepas. Wallahu alam aqulu qouli hadha wa astaghfirullah azidukum assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.